Kalau aku bercakap bab ni, lagi orang tak suka dengan duk pakai subang ni semua nak cakap. Bagi akulah, setiap orang ni ada agama. Agama mana-mana pun tak suruh jadi jahat. Jadi untuk kekal positif ni, makna kata kalau hang ada sedikit lah iman kan, hang insya-Allah hang boleh kekal positif. Hang percaya yang memang, kalau kata hang tak percaya benda tu pun tak apalah. Hang percaya yang mana hidup hang di dunia ni untuk benefit orang lain, untuk memberi kepada orang lain, bukan semata-mata menerima. So benda tu akan buat hang positif lah, bagi aku lah. Yang macam kalau hang ada ilmu ke, hang ada tenaga ke, hang ada duit ringgit ke, hang ada apa-apa saja yang hang rasa hang boleh contribute pada orang lain, selagi mana hang memberi, selagi tu hang akan positif lah bagi aku. Tapi kalau hang macam keep to yourself, hang jadi macam apa-apa masalah hang letak kat diri hang sendiri, macam mana hang nak positif? Hang tolong orang lain yang ada masalah macam hang contohnya, benda tu akan buat hang positif lah. Antara salah satu tips yang aku boleh bagi lah untuk berada sentiasa dalam positif ni ialah isap ganja. Ialah hang sentiasa berada dengan orang yang positif. Orang-orang yang positif ni, Tuhan bagi dia satu aura yang lain tau, energy yang lain kat dia. Sebab apa? Bila hang jumpa-jumpa dia, hang tengok dia macam dia ni awak fanti ni. Orang yang just tu akan kata lah, kena barang apa pula ni nak main seronok ni. So dia boleh je positif. Dia macam amat macam, eh mat, apa amat, amat bagi, eh best lah, macam nak okey lah ni. Dengar secara tak langsung, hang pun rasa macam dia punya drive tu laju lah. Kalau dia jumpa orang yang negatif, daripada awal dia dah tahu benda ni ialah negatif. Bagi aku normally, kalau aku berada di frasa untuk tak boleh mempositifkan keadaan, jadi aku akan cari tempat yang positif. Sebab apa? Bila ada tekanan, kita mesti cari ruang kan. So bagi aku macam itulah. Kalau hang dah tahu daripada awal, hang dah tengok benda ni, oh dia semakin menjadi negatif, dia tak ada pun langsung sedikit apa orang kata ruang ataupun peluang untuk menjadi positif dah. Dia macam duk pergi makin duk negatif makin negatif. Ha, daripada awal tu kalau hang tahu, kalau hang berada di situ, hang pun akan turut menjadi negatif. Hang akan kehilangan positif hang, dan hang carilah orang-orang yang boleh membawa hang ke arah yang lebih positif. So positif ni bagi aku, selain daripada diri hang, surrounding hang juga mainkan peranan juga ah, untuk buatkan hang berada dalam keadaan yang lebih positif lah. Jangan nak kira benda-benda lain yang boleh buat positif tu, tak usah kira. Dia ada banyak cara. Bercinta lah, bercinta lah. Bercinta ni boleh okey lah, positif lah. Bagi aku ah, okey ni aku punya, sebab apa aku tak cakap daripada segi ibadat and everything ah. Sebab bagi aku, amal dan ibadat ni untuk mata Tuhan ah. Untuk aku bercakap dari segi ibadat, benda ni yang semua orang tahu, semua orang ada agama, semua orang ada agama masing-masing. Dari segi ibadat ni merupakan salah satu benda yang kita tahu benda ni ialah benda yang positif yang boleh membawa kita ke arah yang lebih positif. Semua orang sedia maklum benda ni, yang saya tak bagi tahu. Untuk buat tak buat tu masing-masing. Sebab apa? Untuk bercakap bab ni, saya rasa saya bukan orang yang tepat untuk bercakap pasal ibadat ke, nak judge orang pasal amal ibadat ke, pasal tak semayang hang. Saya memang tak okey lah bab ni. Sebab saya rasa saya sendiri pun duk belajar lagi kan. Kau semua orang pun dalam fasa belajar dan mengenal diri ni semua. So tak boleh lah simply kita nak kata orang, nak suruh paksa orang ke apa semua. Hang kena cari sendiri lah, apa betul diri hang, aku pun betul diri aku lah.